Sebab kita nak bersama dengan ni, Toker OCOC. Ya, yep, Toker ni, penaja kita ni. Ya, betul. Dr. Rizal Abu Bakar. Jom, satu minit bersama Dr. Rizal. Silakan, Doktor. Okay, terima kasih, Amin dan Khair. Yep. Walaupun gelang yang kita pakai, warna apa sekalipun, perkara pertama yang perlu ada dalam fikiran kita ialah acceptance ataupun terima. Sebab itulah hakikatnya. Yep. Sebab kalau kita berada dalam in denial ataupun penafian, kita akan sebabkan tubuh kita keluarkan hormon kortisol, hormon stres. Lagi banyak tubuh kita keluarkan hormon stres ni, dia akan ganggu sistem imun kita. Bukan itu saja, dia akan sebabkan kulit kita jadi kedut, perut kita jadi gendut. Jadi macam mana kita nak bantu diri kita sendiri? Mudahnya kita ambillah makanan-makanan yang dapat bantu tingkatkan sistem imun kita. Contohnya buah-buahan sitrus, buah petik, buah kiwi, kan, sayur bayam, sayur brokoli, halia ataupun rare sikit, ambillah dark coklat. Bila kita ambil benda-benda macam ni, kita pun rasa tenang, kita pun rasa selamat. Itu satu minit dari saya. Alhamdulillah, jadi jelaslah bahawa gendut dan gendut kedut. Baik, kita berehat seketika. Kita kembali sebentar lagi, kembali ke rancangan Borak Dulu Sampai Menang. Hashtag menang bersama. Take care away.